Selamat berjuang kepada pemain-pemain negara. Seterusnya kita ikuti perkembangan sukan hoki. Pemain hoki kelahiran Felda Gunung Besut, Perak, Arif Sabrun bakal mencipta sejarah tersendiri apabila menyertai pasukan Butterfly Roma Hockey Club dalam saingan Serie A1 di Itali. Pengerusi Jawatankuasa Belia dan Sukan Komunikasi dan Multimedia Negeri Khairil Syahril Muhammad berkata kerajaan negeri melalui Majlis Sukan Negeri Perak akan menyalurkan bantuan tiket penerbangan selain bantuan kewangan buat pemain tersebut. Dengan bantuan ini, dia dapat menyuntikkan semangat yang lebih hebat kepada Syahril dan kita senantiasa bersedia untuk memastikan atlet kita berada dalam keadaan baik, terbela dalam segala aspek. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Ipoh. Turut hadir Presiden Majlis Paralimpik Malaysia, Datuk Seri Megat Disyariman Zarudin yang juga pemilik klub Hockeyademy. He will travel around of the whole of Italy untuk bermain di Cagliari, bermain di Pistoia, bermain di apa tu di Napoli. So Arif tidak hanya duduk di Rome, bandar bersejarah itu, tapi dia akan go around the whole Italy. So it's a good experience maybe untuk dia lah. Sementara itu bagi Arif, peluang tersebut akan dimanfaatkan sebaik mungkin walaupun dia sedar bakal berdepan cabaran dalam aspek fizikal pemain Eropah yang lebih besar. Saya dah set mental saya dan jiwa saya kena besar pergi sana. So bagi saya, saya tak perlu takut nak pergi sana disebabkan diorang badan besar ke apa ke. So bagi saya, siapa datang saya langgar je lah. Bekas penjaring terbanyak Liga Hoki Remaja Kebangsaan itu akan terbang ke Itali 15 Mac ini sebelum beraksi dalam tempoh 3 bulan di Liga Hoki Utama negara tersebut.